Hai guys, selamat kembali ke Kupi Go. Anda bersama saya Ekram. Hari ini special sedikit, ada sesuatu yang istimewa di akhir video ni. Pastikan anda tengok sampai habis video. Apapun topik kita pada hari ini tentang nota. Daripada nota yang dikatakan milik mangsa MH370 sehinggalah nota yang dipercayai ditulis oleh syaitan. Sebelum saya memulakan video pada hari ini, baju yang saya pakai ini dicetak oleh Nego Let Go. Kepada mereka yang mahu mencetak nama di baju mereka sendiri, saya akan tinggalkan link di description di bawah. Apapun, kita teruskan dengan video pada hari ini. Ini adalah 5 nota misteri dengan kisah yang menyeramkan dari seluruh dunia. 5. The Watcher. Kisah ni berlaku pada tahun 2014 dahulu, bila sepasang suami isteri, Maria dan Derek Borat Brothers, membeli rumah idaman mereka yang bernilai 1.4 juta US dollar di 657 Boulevard, Westville, New Jersey, Amerika. Perasaan gembira bertukar menjadi takut bila hanya 6 bulan selepas mereka berpindah masuk, mereka memutuskan untuk menjual semula rumah tersebut bila mereka kerap menerima nota-nota pelik dari seseorang yang menggelar diri dia sebagai The Watcher. Setelah membeli rumah tersebut, pasangan suami isteri ini tidak terus berpindah masuk, tetapi mereka melakukan pengubahsuaian terlebih dahulu. Tapi pelik, bila hari pertama mereka berada di sana, mereka menerima sekeping nota. Menyangka yang itu adalah nota yang ditinggalkan oleh jiran untuk menyambut kedatangan mereka. Mereka salah sama sekali. Nota tersebut ditulis oleh seseorang yang menggelar diri dia sebagai The Watcher. Kononnya dia adalah generasi ketiga yang sudah mengawasi rumah tersebut. Dia mengambil alih tugas datuk dia yang telah mengawasi rumah tu dan juga keluarga yang tinggal di sana sejak tahun 1920 sehingga tahun 1960-an. Walaupun pada asalnya pelik, tetapi mereka sekeluarga tidak peduli. Menyangka itu adalah angkara budak-budak nakal di sekitar sana. Tapi tidak, bila hari berganti hari, ada sahaja nota pelik yang ditinggalkan dengan mesej-mesej sinis dan menakutkan. Seperti nota yang bertulis, "Mana darah budak yang saya minta di dalam rumah kamu?" Ataupun nota yang bertulis, "Kalau ada budak yang menjerit di bilik bawah tanah rumah kamu, tiada siapa yang akan dengar." Dan juga pelbagai nota dengan pesanan, misteri dan menakutkan yang lain. Mula risau dengan nota yang dihantar tidak henti-henti selepas 6 bulan. Walaupun pengubahsuaian rumah ini belum lagi siap sepenuhnya, mereka memutuskan untuk membatalkan niat tinggal di sana dan menjual semula rumah tersebut dengan harga yang lebih murah. Sehingga hari ini, tiada siapa yang tahu identiti sebenar The Watcher. Mungkin juga The Watcher tinggal di sekitar sana. Dan kalau betul, sudah 3 generasi keluarga yang tinggal di sana diperhatikan, apa sebabnya? Itu adalah nota misteri kelima dalam senarai kita hari ini. 4. Nota misteri di bilik hotel. Ini pula adalah kisah yang berlaku pada Disember tahun 2014. Amy Jones pergi bercuti di kota Edinburgh, Scotland dan menetap di salah sebuah hotel di sana. Namun begitu, setelah dia tiba di bilik hotel yang telah ditempah, dia terjumpa sekeping nota yang tertulis, "Jangan buka pintu yang berkunci. Jangan percaya dengan bisikan dia. Keluar dari sini." Berasa pelik dengan pesanan nota tersebut, Amy melihat di sekeliling bilik dan dia perasan ada sebuah pintu yang berdepan dengan katil dan pintu tersebut memang berkunci. Hairan dengan pesanan nota ini, dia kemudian memuat naik gambar nota di akaun Twitternya. Perkongsian Amy ini kemudian tular dan mendapat perhatian orang ramai. Ada yang menyuruh dia membuka pintu tersebut, ada yang menyuruh dia keluar dari sana. Tapi Amy sendiri tidak risau dan tidak mengambil serius nota tersebut. Pada malam tersebut, tiada apa-apa benda yang pelik terjadi. Tiada bisikan, tiada juga gangguan. Mungkin juga nota ini ditinggalkan oleh penghuni bilik tersebut sebelum Amy sebagai satu gurauan. Tapi masih ramai yang percaya ada sesuatu di belakang pintu misteri tersebut yang mungkin hanya staf hotel sahaja yang tahu. Itu adalah nota misteri keempat di dalam senarai ini. 3. Penemuan nota misteri MH370. Nota ini kononnya ditemui oleh seorang lelaki yang dikenali sebagai Glenn Gibson, seorang warga negara Amerika yang taksub untuk mencari MH370. Dia mengaku telah menemui beberapa keping rangka kapal yang terdampar di sekitar kawasan lautan di perairan Madagaskar. Selain itu, dia juga mengaku menemui barangan milik penumpang dari beg, kasut, topi dan di antara barangan yang ditemui ialah sekeping nota yang bertulis, "Kepada sesiapa yang berkaitan, kawanku, jumpa nanti di bilik
milik tetamu. Penulis asal nota ini dan untuk siapa ia ditulis tidak dapat dikenal pasti. Mungkin juga ini tiada kaitan langsung dengan kes kehilangan MH370. Ia hanyalah sekeping nota yang rawak. Semua berangan dan cebisan yang ditemui dikongsikan kepada pihak berkuasa Malaysia dan juga ahli keluarga mangsa. Sejak mendedikasikan masa dia untuk menjejaki kes kehilangan MH370, dia menerima banyak ancaman dari pelbagai pihak. Dia pernah menerima pesanan yang berbunyi, hentikan pencarian MH370, kalau tidak, anda akan balik di dalam keranda. Blaine bukan satu-satunya penyiasat persendirian yang mendedikasikan masa mencari MH370. Seorang wanita dari Australia dikenali sebagai Cheryl Keane mengaku memiliki barangan milik mangsa MH370. Penemuan mereka ini mendapat reaksi pelbagai pihak. Ada yang menganggap mereka ini cuma mahu meraih populariti. Ada yang menganggap mereka benar-benar mahu membantu merungkai misteri kehilangan MH370. Itu adalah nota ketiga kita di dalam senarai ini. 2. Nota misteri Ricky McCormick. Dua keping nota ini ditemui pada tahun 1999 di San Charles County, Amerika. Ia ditemui di poket seluar seorang lelaki yang dibunuh dikenali sebagai Ricky McCormick. Dua keping nota berbentuk cipher ini mengelirukan pasukan kriptoanalisis FBI, sehingga kan pada tahun 2011 mereka meminta bantuan orang awam untuk membantu mereka. Kepada mereka yang tidak tahu, cipher adalah teks ayat yang rumit. Hanya pakar yang dapat menyelesaikan maksud di sebalik ayat cipher ini. Selalunya ia digunakan di kalangan tentera untuk menyembunyikan maksud asal dari pihak musuh. Ramai pakar yang cuba menyelesaikan kod cipher ini, tapi tiada yang berjaya, disebabkan ia ditulis oleh seorang yang genius dan berpengalaman di dalam cipher. Hasil siasatan mendapati kod cipher tersebut dipercayai ditulis 3 hari sebelum Ricky McCormick ditemui. Bila latar belakang Ricky disiasat, mereka mendapati yang Ricky tiada kaitan dengan penulisan cipher tersebut. Jadi tidak mungkin ia ditulis oleh Ricky. Sehingga hari ini, mesej di sebalik kod tersebut masih menjadi tanda tanya. Adakah Ricky dibunuh disebabkan dua keping kod cipher ini? Ataupun ada sesuatu yang lebih misteri dikaitkan dengan kematian Ricky dan juga kod tersebut? Nota misteri kedua di dalam senarai kita pada hari ini. 1. The Devil's Note, nota dari iblis. Nota misteri yang pertama ialah sebuah nota yang dipercayai ditulis oleh iblis, dikenali sebagai The Devil's Note. Nota ini kononnya ditulis oleh seorang lelaki yang bernama Ludovico Poletano di Itali. Kisahnya bermula bila dia ni jenis yang taksub dengan pemujaan iblis. Dia akan melakukan ritual berseorangan di rumahnya. Dia akan menyeru iblis untuk datang dan bertanyakan soalan. Dia kemudian akan menjemput iblis yang diseru untuk merasuk tubuh badan dia. Dan ketika inilah iblis tu menggunakan tubuh badan Ludovico untuk menulis jawapan kepada semua persoalan yang ditanya. Apa yang pelik? Bila disiasat, tiada satu kaum di dunia pun yang menggunakan huruf ini di dalam penulisan mereka, kecuali satu kaum pada zaman silam yang dikenali sebagai kaum Eden. Kaum Eden tinggal di zaman kuno daerah Amhara, Ethiopia, tapi ia tidak sama 100%, hanya ada sedikit persamaan. Sehingga hari ini tiada siapa yang tahu maksud di sebalik penulisan ini. Benar ataupun ia direka-reka, tiada siapa yang dapat mengesahkan perkara ini. Dan itulah nota misteri terakhir kita pada hari ini, The Devil Notes. Terima kasih kerana menonton. Itu adalah topik kita pada hari ini. Kalau anda rasa video hari ini menarik, pastikan anda like dan share. Kepada yang belum subscribe, pastikan anda subscribe. Keluarga Kupi Go telah pun mencecah 1 juta subscriber. Begitu juga dengan keluarga Kupi Go di Facebook dan juga Instagram. Dimanapun anda tengok Kupi Go ni, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada anda semua. Tadi saya dah cakap ada sesuatu yang special akan saya umumkan. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, apa kata saya umumkan pengumuman ni dengan mendendangkan sebuah lagu. Oh, sir. It's him. Sambung lagu Ayda, jangan kita kacau tunang orang. Jangan kita semua buat onar. Masa single boleh, tapi sekarang jangan. Masa untuk kita ke hadapan. Stop with the dream, buang semua harapan. Bukan serius, ku
cuma berangan. Kecewa aku sampai tak makan, menangis aku cuma sebulan. Ini bukan lagu Ayda tapi video pengumuman untuk semua goers yang memberikan sokongan video pengumuman giveaway sebulan hari ni sampai 30 hari bulan. Macam-macam hadiah sampai ku tak menang tangan, tunggu apa lagi? Mula hari ini masuk senang tapi jawab teka-teki yang akan diberi hujung video nanti. Jawab Morse code, cryptic notes, fikir macam robot, cari yang tersembunyi di dalam barcode. Jawab soalan teka-teki, they should be easy, they got next, kasih break cause I like it like that. Jawab puzzle, baca cipher cause we do it like that. Give it all the best, no problem about that. Tunggu apa lagi, jumpa hari-hari cause you know how we do, menarik setiap hari. Itulah pengumuman istimewa kita pada hari ini, giveaway sempena 1 juta subscriber dan juga sempena hujung tahun 2020. Syaratnya mudah, kami akan memberikan anda soalan di setiap episod dan di setiap episod pemenang-pemenang akan dipilih di laman komen YouTube. Kepada mereka yang dapat menjawab soalan yang akan saya berikan dengan betul, mereka akan dipilih dengan rawak untuk memenangi hadiah daripada kami. Dan giveaway ini akan berlangsung di setiap episod Kupi Go sehinggalah 30 hari bulan Disember. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, di video pada hari ini kita akan memulakan giveaway itu. Saya akan berikan anda satu soalan. Soalan untuk giveaway pertama kita mudah saja. Dalam banyak-banyak artis, mana satu yang Iki paling suka? Tinggalkan jawapan anda di ruangan komen di bawah. Sesiapa yang dapat jawab soalan ini dengan betul, kami akan pilih secara rawak dan anda akan terpilih untuk memenangi giveaway selama 30 hari, giveaway hujung tahun Kupi Go. Apa-apa pun, saya jumpa anda di episod yang seterusnya. Kupi Go, menarik setiap hari.